Ekonomi Malaysia menguncup 17.1% pada suku kedua tahun ini berbanding 4.9% dicatatkan pada tempoh sama tahun lalu. Jelas Ketua Perangkawan Malaysia, Datuk Seri Muhammad Uzir Mahidin, penyusutan terendah direkodkan sejak suku keempat 1998 itu berikutan pelaksanaan langkah-langkah membendung penularan COVID-19. Bagi suku dikaji, sektor perkhidmatan dan pembuatan masing-masing merekodkan pertumbuhan negatif 16.2% dan 18.3%. Sektor pembinaan menyusut 44.5%, manakala pelombongan dan pengkuarian merosot 20%. Sebaliknya, sektor pertanian mencatatkan pertumbuhan positif sebanyak 1%. On the demand side, domestic demand declined by 18.7% due mainly to a weaker private sector expenditure. Private final consumption expenditure fell 18.5% from 6.7% in the first quarter 2020. The performance was due to decline of consumption on transport, restaurants, hotel and recreation services and culture. Meanwhile, consumption on essential needs such as food, non-alcoholic beverages and communication remain positive. Beliau berkata demikian dalam pembentangan prestasi ekonomi suku kedua 2020 secara maya. Bagi tempoh separuh pertama tahun ini, pertumbuhan KDNK dicatatkan pada negatif 8.3% berbanding 4.7% pada tempoh sama tahun lalu.